wa bihi nasta'in Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera, salam UITM di hatiku dan salam keluarga UITM Yang saya kasih yang bahagia Profesor Dr. Yamin Yassin selaku Rektor UITM Cawangan Negeri Sembilan uh, Dan seluruh Ahli jawatankuasa pengurusan eksekutif UITM Cawangan Negeri Sembilan yang sudi bersama kita pada petang ini. Mari kita sama-sama berikan satu tepukan yang gemuruh kepada yang bahagia Prof. Ra uh, Dr. Raktor dan juga ahli JECAN uh, kita pada petang ini. Terima kasih banyak-banyak. Baik, um, sebelum saya teruskan um, program kita pada petang ini, izinkan saya memperkenalkan uh, diri saya terlebih dahulu. Uh, saya Noriman Arif bin Saiful Baha. Uh, saya selaku uh, mantan naib yang dipertua uh, Majlis Pwakan Pelajar UiTM Cawangan Sarawak bagi sesi 2020-2021 dan kini saya menjadi ahli sekretariat uh, Majlis Pwakan Pelajar UiTM Cawangan Negeri Sembilan bagi sesi 2021-2022. Baik, um, tanpa melengahkan masa, sebelum saya nak teruskan uh, majlis kita pada petang ini, uh, saya ingin memberikan sedikit perkongsian Uh, tentang latar belakang dan pencapaian seorang tokoh dan figura kita yang kita bawa khas pada petang ini so, uh, Jadi hari ini MPP UITM Cawangan Negeri Sembilan membawakan kepada anda semua seorang tokoh dan figura yang sangat terkenal Di dalam mahupun di luar negara, uh, beliau seorang pakar perlembagaan, seorang pakar dari segi undang-undang dan sebagainya Jadi izinkan saya menceritakan sedikit latar belakang beliau Baik um, data belakang beliau. Beliau mempunyai uh, beberapa kelulusan akademik sejak tahun 1991. Beliau mendapat Sarjana Muda Undang-Undang di UIAM. Kemudiannya pada 1992, beliau mendapat ijazah Sarjana Muda Undang-Undang Syariah UIAM. Kemudiannya pada 1993, beliau mendapat Sarjana Muda Undang-Undang Perbandingan MCL UIAM dan pada tahun 2000. Beliau melanjutkan um, diploma beliau dalam diploma in syariah legal practice DSLP di UIM juga dan pada 2007 beliau mendapat PhD dari segi undang-undang jenayah dan hak asasi manusia UIAM. Dan sedikit tentang perkhidmatan terkini beliau, beliau antaranya ialah salah seorang ahli Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dari tahun 2018 sehingga kini. Kemudiannya beliau juga ialah salah seorang ahli Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu bagi Negeri Perak pada tahun 2018 sehingga kini. Beliau juga ialah salah seorang ahli Lembaga Penasihat Arkib Negara. Beliau juga ialah salah seorang panel pakar rujuk kurikulum sejarah bagi Kementerian Pendidikan Malaysia. Dan beliau juga ialah ahli jawatan kuasa Peguam Syari'i Wilayah Persekutuan bagi... Uh, Mawib dari tahun Disember 2020 sehingga kini. Dan yang terakhir, beliau ialah ahli jawatankuasa pentadbiran dan pemegang amanah kerusi. Institusi Raja-Raja Melayu Universiti Teknologi Melayu, UITM. Jadi macam saya cakap tadi, figura kita pada petang ini mempunyai pelbagai kepakaran dari segi undang-undang perlembagaan, dari segi perlembagaan persekutuan, dari segi hak asasi manusia, jenayah syariah dan sebagainya. Tetapi um, topik utama kita pada petang ini, macam saudara dan saudari, rakan-rakan mahasiswa mahasiswi dah lihat, di banner belakang saya ini ialah tentang undi 18 hala 7 mahasiswa. Jadi tanpa melengahkan masa, Uh, saya berbesar hati untuk menjemput yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Syamrahyu Abdul Aziz, pengerusi, uh, penyandang kerusi Institusi Raja-Raja Melayu UITM untuk bersama saya di atas pentas bagi kita meneruskan program Bicara Tokoh 80 tentang Uni 18 Hala 7 Mahasiswa. Dipersilakan yang bagi Prof. Datuk. ting ting. Baik prof. Assalamualaikum. Apa khabar prof? Sihat prof? Alhamdulillah. Tadi juga. Hai. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh dengar ke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Boleh dengar tak? Boleh. Sihat alhamdulillah. Saya Jadi uh, prof, uh, saya pun mendapat perkabaran yang samalah macam Prof Rektor kita cakap tadi Prof sangat sangat busy pada bulan ini uh, saya juga tahu yang Prof mempunyai jadual yang padat uh, bernama Estro Awani Istana Negara dan sebagainya tetapi Alhamdulillah kita berikan satu tepukan kepada yang wakil Prof Datuk kerana sudi juga bersama kita pada petang ini Baik Prof sebelum saya mulakan uh, bual bicara kita pada petang ini saya di kesempatan ini ingin mewakili yang dipertua Majlis Puakan Pelajar UiTM Cawangan Negeri Sembilan sesi 2021-2022 dan seluruh barisan MPP dan Sekretariat MPP ingin mengucapkan ribuan terima, terima kasih kepada yang bagi Prof atas kesudian hadir pada petang ini dan menerima jemputan kami untuk hadir pada petang ini. Terima kasih, terima kasih. yang bagi Prof Datuk. Terima kasih Baik, um, sebelum uh, saya mulakan kepada Slot kita yang pertama, izinkan saya yang bagi Prof. Dato' untuk menceritakan sedikit tentang uh, hala tuju ataupun slot kita pada petang ini. Untuk makluman yang bagi Prof. Dato' dan juga para hadirin sekalian, kita akan mempunyai dua slot. Slot yang pertama, saya akan memberikan ruang dan platform kepada yang bagi Prof. Dato' untuk mulakan uh, perkongsian tentang tajuk kita pada hari ini iaitu undi 18 uh, hala tuju mahasiswa. Selama 20 ke 30 minit yang bagi Prof. Datuk Kemudian kita teruskan kepada sesi yang kedua Sesi kedua ni kita buat istimewa sedikit Saya akan menanyakan tiga soalan Kepada yang membagi Prof. Datuk untuk Prof. Datuk menjawab Tetapi dari segi soalan saya tu ada selingannya Maknanya soalan yang pertama saya tanya dulu Kemudian saya nak buka ruang Kepada rakan-rakan mahasiswa-mahasiswi Untuk bertanya kepada yang membagi Prof. Datuk Sebelum saya terlupa yang bagi Prof. Datuk Kita juga um ada live streaming di YouTube official MPP UiTM 99 dan saya juga kalau ada kesempatan pada para penonton jangan lupa untuk live uh, untuk share live kita pada petang ini dan insyaallah jika ada peluang saya bacakan sedikit komen-komen ataupun soalan-soalan uh, yang menarik untuk dikongsikan bersama prof jika ada baki masa uh, baki masa yang ada jadi bolehkah kita mulakan dengan sesi yang pertama prof boleh ya okey boleh insyaallah baik uh, dengan segala hormatnya saya mempersilakan prof untuk mulakan pada sesi yang pertama silakan Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, Tengah. Tak, saya berdiri ke, saya eh ke? Tengah. Saya ambil main. Saya Tak, kotlah saya dah. You prefer saya berdiri ke, saya duduk bercakap? Tengah. Oh, tak kisah. Hello, okay. hello. Saya sebenarnya suka berdiri. Tak apa man beri dia ni bagus. saya rasa yang ni kuat lagi yang ni lagi kuat kuat yang insane ni kita okay, tak apalah sebelum uh, se apa sambil kita settle-settle mikrofon tu uh, saya pertamanya mengucapkan terima kasih uh, kepada UiTM cawangan Seremban ya kerana mengundang saya kepada Iman yang uh, menghubungi saya melalui pesanan WhatsApp lah Um, dan kemudiannya saya ucapkan terima kasih kepada Prof. Raktor kerana sudi menerima kehadiran saya dan rakan-rakan di UITM Cawangan Seremban ini. Anak-anak ya. mahasiswa, kalian semua sihat? Yalah, kalau tak sihat takkan datang kot kan? So saya harap kalian semua sihat. Bukan saja sihat tapi sentiasa bersemangat untuk memastikan... Program-program uh, yang dilaksanakan ini berjaya dan juga bukan saja berjaya, tapi memberikan manfaat bukan untuk hari ini, juga untuk masa-masa akan datang. Ya. Um, sebelum saya teruskan, um, mungkin saya perlu perkenalkan dulu Pejabat kursi institusi raja-raja Melayu. Ya, pernah dengar tak? Ada siapa-siapa pernah ikuti uh, program-program kursi? Program. Ya, ke uh, awak ya lho. Siapa lagi? Ramai yang tak pernah ke kan? ramai yang pernah? Sekarang boleh google kursi institusi Raja-Raja Melayu. UITM ya. So, UITM ni satu-satunya universiti awam atau satu-satunya universiti uh, di Malaysia ini yang mempunyai kursi institusi Raja-Raja Melayu. Kenapa namanya kursi? Kursi ni maksudnya singgah sana ya ramailah orang lain memegang kerusi tapi di jabatan uh, di di UiTM ni antara kerusi yang yang pentinglah sebab satu-satunya universiti yang ada ialah UiTM ya kerusi institusi Raja-raja Melayu ni ditubuhkan pada tahun 2018 pemegang kerusi atau penyandang kerusi yang pertama ialah profesor datuk Dr. Zainal Kling dan saya adalah penyandang kerusi yang kedua I'm the second chair holder untuk kursi institusi ajar-ajar Melayu dan saya akan tamat dalam masa dua bulan lagi. 31 Ogos tamat uh, kontrak saya. Saya adalah pensyarah undang-undang di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia dan bertugas di sana sejak tahun 1991. Man. Um, tak tahu kalian kat mana tak? Ya? Mak kalian dah kahwin ke masa tu? 1991. Saya uh, saya graduate law UIA dan kemudian terus mengajar universiti Islam dan sampailah uh, PhD saya tu dalam di dalam bidang undang-undang. Jadi saya uh, fikir mungkin pendekatan saya untuk hal tuju mahasiswa ni bukan setakat undang-undang lah, walaupun undang-undang itu adalah subjek kegemaran saya, uh, tetapi mungkin untuk bercakap tentang hal tuju ini saya memerlukan perbincangan yang melangkau peruntukan undang-undang. Jadi saya dimaklumkan iman yang bagi tahu saya untuk saya persembahkan atau berkongsi dengan anak-anak uh, mahasiswa mahasiswi ialah tentang kenapa kita perlu pindah umur 21 menjadi umur 18. Kalau pada awal itu kalau Google lah. Syam Rahayu undi 21. Dia akan keluar beberapa wacana yang telah saya buat tentang pindah ini sebelum pindahan itu dilakukan. ya, Sebelum pindahan pada tahun 2019 itu dilakukan kepada Perlembagaan Persekutuan. Perlembagaan Persekutuan pada asal mula kejadiannya meletakkan umur 21. Sampai sekarang ni umur 21 ni dikira sebagai umur majoriti lah untuk setengah perkara kan. Tapi apabila kita fikir-fikir Terlebih baik untuk umur 18 ni Dah mula mengundi Kalian bersedia tak? Apakah persediaan yang kalian telah buat? Ha? Dah mendaftar? Dia ya? daftar automatik okay. ha. Kalian datang program ni lah Dah kira mula bersedia lah tu kan Dah datang program ni Kena paksa ke tak ni? Oh, okey okey tahniah tahniah semua. Okey. Dan <laughs> untuk rakan-rakan dekat Facebook, dekat YouTube kita tu pun uh, saya fikir a uh, perlu jugalah uh, menyatakan kesediaan. Mahu tak mahu, undang-undang perlembagaan telah dipindah. Nak tak nak kena mengundi. Jadi baru-baru uh, ini undi di Johor lah pertama kali yang menggun, uh, apa um para pengundi yang berumur 18 tahun dan mula mengundi di Johor ya. Apa yang berlaku ialah kadang-kadang ada juga undi-undi rosak tu kerana mereka buat cap tanda tanganlah dekat kotak tu kan. Jadi uh, kalian kena belajar lah. Saya tak nak mengajar itu man. Saya nak tengok uh, itu SBR mungkin boleh bantulah macam mana nak masuk ruang untuk mengundi dan sebagainya lebih pada teknikal tu. Saya cuma nak kongsi dari segi partisipasi kalian yang berumur 18 tahun ni. Kenapa uh, umur 21 tahun itu dikurangkan kepada 18 tahun. Pertama untuk membolehkan seramai mungkin rakyat bagi sesuatu negara itu mengundi. Semakin ramai orang mengundi, semakin menyerlah demokrasi itu. Semakin, uh, orang kata, penglibatan masyarakat, penglibatan rakyat dalam demokrasi itu semakin uh, jelas. Kalau dulu kan umur 21 tahun, maknanya bila tukar jadi 18 tahun, dia bertambah 5 hingga 6 juta pengundi. Maknanya representasi yang dibuat semasa pilihan raya itu menunjukkan demokrasi itu di mewakili majoriti rakyat. Kalau 17 juta dulu yang mengundi, sekarang ditambah lagi 25 juta, maknanya dia akan jadi 20 juta lebih, 22 juta yang hidup apa masyarakat negara kita ni rakyat kita ni dalam 32 juta. Jadi we're very more represented lah. Jadi itu satu tujuannya. Yang kedua tujuan ialah boleh jelaskan yang tu maknanya lebih ramai orang berpartisipasi dalam demokrasi itu. Yang kedua nya kita perlukan fikiran-fikiran orang yang lebih muda dalam sesebuah negara untuk memberikan pandangan mereka dalam pemilihan pemimpin ya dalam pemilihan pemimpin. Jadi dalam sistem kita yang membenarkan lebih ramai rakyat terlibat untuk mengundi, maka lebih banyak fikrah-fikrah muda tu. Tapi dalam undang-undang dia ada satu apa kepayahanlah. Kena pindah perlembagaan negeri atau perlembagaan persekutuan uh, tentang bila kalian boleh mengundi umur 18, adakah kalian juga layak untuk bertanding pada umur 18? Nak jadi wakil rakyat, duduk dalam dewan rakyat tu atau duduk dalam dewan undangan negeri apabila kalian berumur 18. Bersedia tak kalau kalian nak jadi calon? Boleh kan hari tu kan, belajar UiTM boleh jadi calon kan? Ya. <laughs> Tapi nak tak nak pada saya kalau saya, kalian aa, kalau kalian anak-anak saya saya kata tak ayah dulu belum ngaji tak habis lagi. Okay. mengundi tak apa. Sebab pun kalian nak wakil tu bukan orang biasa-biasa. Kalian akan wakil rakyat mengaji, men orang, Kelantan or or kata ngaji lah, ngaji habis dulu. Ha, jadi habis belajar dulu barulah jadi calon. Tapi saya bukan memaksa ya. Uh, because it's your right, hak awak. Tapi kalau anak saya, saya akan impose of my regulation ha. Saya so, akan impose lah Aku kena habis study dulu Kalau anak saya lah Kalau kalian terserah lah Tapi kalau tanya saya tak perlulah Bertanding oh, Jadi sekarang ni Menjadi mengundi uh, peratusan mengundi ya saya ingat saya bukan orang political science ya peratusan mengundi agak rendah lah untuk orang muda ya saya tidak tahu kenapa adakah mereka tidak bersedia ataupun adakah mereka mempunyai apa orang panggil ya hasrat-hasrat lain. ya tetapi kalau kita masih lagi menerima demokrasi sebagai satu sistem maka kita hendaklah ramai-ramai turun mengundi itu satu. Jadi bila kita mengundi itu maksudnya hal tuju kita ialah untuk mengekalkan uh, institusi demokrasi itu sendiri. Sebab kita tahu dalam negara kita ni kita mengamalkan dua sistem kan, uh, sistem beraja dan juga sistem um, demokrasi tu. Sistem beraja tu memang kita tidak mampu untuk mengundi lah. Tapi saya fikir uh, untuk kita meng, meng, apa, memberikan um, perkhidmatan kerajaan setia kepada negara itu kita perlu turun mengundi itu pentinglah. ya maknanya apabila kita bercakap tentang tanggungjawab itu ianya telah diperundangkan dalam perlembagaan dan ianya telah meletakkan kewajipan ke atas setiap individu yang layak mengundi untuk turun mengundi kalau orang-orang dulu dia look forward dia menunggu-nunggu masa untuk mengundi Ya, masa dululah. Sekarang ni kita suruh dia mengundi pun dia macam berat hati nak pergi mengundi. dia macam lain generasi muda dengan generasi lama sebab generasi generasi lama dulu itu suatu yang mereka perjuangkan. Macam uh, sekarang kalian tidak perlu memperjuangkan hak untuk mengundi sebab kalian dah ada hak untuk mengundi itu. Jadi kalian rasa uh, perlukah hak itu dilaksanakan dengan dan sempurna. Dan di sinilah saya percaya pimpinan UiTM yang mempunyai hampir 200,000 orang pelajar ni yang kesemuanya adalah pengundi yang berumur 18 tahun ke atas ni adalah pengundi. Jadi kita di UiTM sebagai pimpinan dan pengurusan UiTM mengambil tanggungjawab untuk memastikan kalian faham kepentingan turun mengundi. Sebab tanpa kalian yang berwibawa berada di universiti Kekurangan undi itu akan menjejaskan amalan demokrasi. Okay, um, ini pandangan saya lah. Selepas ni saya harap kalian bagilah soalan ataupun cadangan ataupun masalah yang kalian hadapi lah. So, dari segi perundangan tak ada permasalahan lagi. Dari segi komitmen uh, uh, kalian terhadap negara. Apakah lagi sumbangan yang kalian boleh buat dalam demokrasi sebagai seorang warga negara? Ha, dah turun mengundi lah. Tapi dalam itu kita perlu, ni satu level yang lain saya nak kongsi dengan kalian lah. Kadang orang tanya, saya bercakap secara terbuka. Tak kira dalam kampus ke, kat luar kampus sama je saya ni Prof. Kat TV ke, saya tanya dekat radio ke, saya ada slot ikim sebulan sekali, minggu ketiga Pukul 10 pagi setiap hari Selasa minggu saya ada slot di radio IKIM untuk Islam dan perundangan. Saya cakap sama je. Yang saya cakap kat sini, saya tak sorok-sorok, saya cakap je kat radio ke kat TV pun sama je. Jadi sekarang kalian nak pilih parti mana? Atau kalian nak pilih calon mana? Adakah kalian keliru sebenarnya? Ha, kadang kita tak tahu kan nak pilih siapa. Saya tak tahu siapa jadi calon. Tapi pastinya kalian nak orang yang mewakili kalian itu adalah orang yang layak kredibel dan kredibel dan mampu membawa suara kalian dalam dewan-dewan kan dalam dewan dewan apa panggil parlimen atau dewan undangan negeri. Jadi um, sebagai seorang ibu, anak saya sebaya kalianlah. Anak saya yang sulung lebih tua dari kalian berumur 28 tahun, anak saya yang bungsu berumur 21 tahun. Jadi uh, nasihat saya pada anak saya pertama turun mengundi. Kedua, pilih calon yang berwibawa dan beragama. Pada saya itu yang penting sebab akidah itu adalah penting. Akidah itu penting. Maknanya orang yang mempunyai agama, kalau dia menganut agama Islam maknanya dia adalah pengamal pada agama Islam. Kalau dia menganut agama Kristian dia adalah pengamal kepada agama Kristian. Maknanya dia bukan orang yang berfikiran tidak ada agama. Ini pandangan saya ya. Saya tidak mengikat kalian saya cuma curahkan pandangan saya sebab apabila saya meneliti kriteria-kriteria pemimpin ini maknanya bila kita nak pilih kita kena lihat kriteria pemimpin tu tak kira lelaki atau perempuan sebab perempuan pun boleh jadi calon boleh jadi wakil dalam pimpinan sebuah kerajaan ya tak kisah lelaki atau perempuan jangan ada gender bias pula Okay. Tapi yang pentingnya pada saya ialah orang yang berakidah, orang yang bermoral tinggi. Bermoral tinggi, bebas daripada perbuatan-perbuatan uh, ataupun tomahan-tomahan. Ya, yeah. tapi macam orang kata apabila kedua-dua calon tu sama. Nak osom awesome ke, lambung siling ke, letak masa saya kecil-kecil tu tulis uh, dekat eraser tu kan, tulis tu lambung. Uh, bukan macam tu. Yang kedua ni mungkin kalian boleh pilih parti politik yang memperjuangkan hak kalian. Bukan setakat individu itu sebab contoh satu lagi ada orang tanya saya uh, masa tu saya diwawancara di Bernama TV tanya saya kalau calon itu bagus tapi partinya tak bagus atau partinya bagus atau calonnya tak bagus. Ya. Yeah. Jadi ini pada saya kalian memilih seseorang yang partinya bagus. Sebab apa bila dia masuk dalam dewan dia akan membuat keputusan mengikut partinya. Dia tak boleh buat keputusan seorang walaupun dia tu bagus, dia terpaksa ikut partinya sebab itulah sistem parti politik. Ada rakan-rakan uh, yang buat sains politik kan. Maksudnya parti tu yang memutuskan pada dia. Contohlah dia tak setuju dengan satu rang undang-undang kan. Dia tak setuju dengan satu rang undang-undang tu uh, tapi parti dia setuju. Adakah dia akan ikut parti dia atau dia ikut diri dia sendiri? Dia akan ikut parti sebab dia rasa ha, ni semua orang politik macam ni kalau dia rasa dia tak akan tak dipilih oleh parti dia, tak ikut parti dia, next election dia tak boleh jadi calon untuk parti dia lagi. Ini realiti lah parti politik macam mana pun. Pada saya, dia kena pilih parti yang memperjuangkan apa yang kalian nak sebenarnya. Okay. Saya pun di pejabat kursi ada satu kajian, saya meneliti parti-parti politik. Ya. Perlembagaan parti-parti politik. Saya bukan nak mengajar sains politik, tapi saya meneliti parti-parti politik dan melalui perlembagaan-perlembagaan mereka. Sebab saya sebagai pelajar undang-undang, saya akan tengok apakah perjuangan satu parti itu. Apakah perjuangan parti itu dan perjuangan itu sebenarnya tertakluk kepada peruntukan-peruntukan dalam perlembagaan parti tersebut. Ya, saya ada rakan saya um, dok, apa Encik Mujibul eh? uh, dia juga adalah fellow di Jabat Kursi isu aja ajar Melayu. Dekat kursi kita ada fellow fellow-fellow ni dan saya berbincang dan saya pilih Encik Mujibu sebagai fellow kursi dan dia mewakili suara suara akademia yang bercakap tentang politik lah. Nak kata menyampaikan suara UITM tidak sebab UITM tidak akan bertanggungjawab atas apa yang kami sebagai akademik bercakap ya. Kita bercakap atas uh, kapasiti pengetahuan akademik kita bukan mewakili universiti kita lah. Jadi saya mengkaji Parti-parti uh, politik uh, mengikut perlembagaan mereka. Concern saya di pejabat kursi ialah parti politik manakah yang akan menjaga institusi beraja. Jadi saya kaji lebih kurang 10 parti politik. Perlembagaan Parti Politik dan Encik Ibu sedang meneliti uh, tulisan kami di Jabat Kursi dan kita akan publishkan di di, di website Jabat Kursi. Itu akan membantu kalian untuk memilih parti-parti politik yang memperjuangkan nilai-nilai yang penting untuk negara kita. Ha, ini saya nak cerita tentang apakah nilai-nilai penting untuk negara kita. Dalam menentukan hala tuju kita, pertama hala tuju ke mana kita, uh, kita kena mengundi pastikanlah kita mengundi di mana dan seterusnya siapa yang kita nak undi parti politik mana dan parti ini kita mahu dia mereka, mereka bawa kita ke mana ha ini yang saya fikir kita perlu teliti perjuangan parti itu sendiri okey bila saya teliti-teliti banyak parti yang meletakkan secara umum saja hanya satu dua tiga parti saja yang menjaga institusi beraja dalam perlembagaan parti politik mereka. Jadi penilaian-penilaian uh, uh, sebegini saya harap kalian akan sebelum turun mengundi sebelum melihat siap apa tu mengundi memilih calon tu saya harap kalian telah melihat pada perjuangan parti itu sendiri. Sebab apa? Pemilihan kalian itu dan parti yang kalian pilih itu akan menyebabkan, akan memberi kesan kepada pentadbiran dan pemerintahan negara. Satu, akan memberi kesan kepada asas-asas kenegaraan. Itu yang paling penting. Bahkan ia juga memberi kesan ke atas cara kita membawa negara kita ke arah masa yang hadap masa kehadapan. Apa yang kita kalau saya tanya kalian sekarang ya Apakah perkara yang paling penting yang kalian mahu bawa kepada negara kita ni Apakah sumbangan kalian yang paling penting yang kalian akan berikan kepada Malaysia Ada suara nak jawab tak Kalau rakan-rakan di Facebook, di YouTube tu cuba tulis jawapan kalian. Nanti Iman akan check. Apa yang perkara yang kalian rasa penting sangat dan paling penting kalau kalian jadi perdana menteri kalian nak buat apa untuk Malaysia? Hmm. Hmm. Apa? Tak dengar. Saya selalu cakap dengan pelajar saya, kalau kalian ada 100 200 orang, uh, kalian cakap tapi saya ada dua telinganya, dari dua telinga satu je dengar. Seorang. Please Kalian nak bagi apa pada Malaysia? Apa terkejut kan soalan tu? <laughs> tak apa, fikir dulu. Sebab kalau saya, okey sila. Tuan nama siapa tuan? Afiq? Afiq, Afiq so, dari mind. mana? Dari. Ah, Okey, apa-apa. Dari Johor, bangsa Johor, okey. Okey Afiq. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bella nama saya Afiq. Saya yeah. berasal daripada Johor. dan yeah, ambil kos AM 110 Diploma Pentadbiran Awam. Diploma Pentadbiran Awam. Diploma Pentadbiran Awam. Okey. Baiklah dan apa yang kalau saya jadi Perdana Menteri, apa yang saya nak untuk Malaysia ialah menjaga kedaulatan dan keharmonian negara. Kedaulatan dan keharmonian negara. Betul. Okey, tepuk tangan. <coughs> Kalian semua setuju tak? Kalian semua setuju? Okey, jadi, jadi, kena cari parti yang akan mengangkat kedaulatan dan keharmonian negara. Itu aja. Apa orang panggil kalau dalam undang-undang Islam kita panggil berijtihadlah. Ya. Sebelum kita berijtihad tu kita kena kenal siapa dan parti apa. Jadi saya saya ucapkan tahniah Afiq Uh, untuk memberikan saya satu jaminan keselamatan sebab masa kalian umur 50-an nanti saya dah umur 90-an. Saya bawa satu gagasan untuk mahasiswa-mahasiswi UiTM, gagasan Malaysia 100 tahun merdeka. GM100M gerakan apa gagasan Malaysia 100 tahun merdeka. Kalian berumur 20 katakan, ya. Kalian berumur 20, berapa tahun lagi kita nak capai 100 tahun merdeka? Ha. Ah, Finger tip je lah. Berapa? 34 tahun. Kalian sekalian sekarang umur 20 tahun contohnya ya ataupun 22 tahun. Iman berapa, Mai? 21. 21 campur 34, 55 tahun. Masa tu ngam-ngam soi-soi dah boleh jadi Perdana Menteri Jemaah. Afiq khusus siapa? Uh -uh. sorry, sorry. Iman, Iman. Pentadbiran tu boleh jadi apa kan ketua pengarah PTD ke apa ke. Masa tu dah boleh jadi KSN. Exactly. Saya kalau hidup lagi umur berapa? Sampai 34. Eh, ha? umur saya 54. Dia ya, baru 88. Tadi saya mempunyai jaminan kehidupan bahawa negara saya akan sentiasa berdaulat. Berkat dari trauma saya masa saya berumur 40-an 50-an ya. Jadi kalian akan jaga saya. Apa yang saya bawa hari ini? Kalian akan jaga negara ini. Itulah hala tujuhnya. Jadi, kalian mengundi hari ini, kalian berjaya mencipta pemimpin yang kalian suka atau kalian hasratkan dan kalian sendiri akan menjadi pemimpin yang kalian inginkan. Dan pemimpin dan buat Malaysia ni apa yang kalian inginkan. Tapi saya perlu cakap bahawa saya mahukan Malaysia yang sentiasa mempunyai Tuhan. Saya mahu Malaysia yang sentiasa mempunyai kesetiaan kepada raja dan negara. Saya mahu Malaysia yang mengangkat keluhuran perlembagaan dan kedaulatan undang-undang. Saya mahu Malaysia yang mempunyai adab sopan tata susila. Ha, itu yang saya mahu. Ini saya perlu mengindoktrinasi mahasiswa-mahasiswi sekalian. Kalian perlu bermoral tinggi. Kalian perlu bertata susila. Itu hasrat seorang ibu dan juga seorang pemimpin. Ya. Saya fikir inilah yang kita mahu cipta. Generasi yang kita akan bina yang kami sebagai orang yang lebih dewasa dan menjadi sumber pentadbiran kepada UiTM ini mahukan kalian mengangkat kesemua prinsip-prinsip Rukun Negara itu. Kesemua prinsip Rukun Negara. Dan kita mahu prinsip-prinsip ini kekal sampai bila-bila kerana ia berasaskan kepada suatu yang bercambah dari bumi dan ia bukan yang kita petik dari langit dan ia adalah kepunyaan kita yang kita cambahkan ini buah-buahnya hasil-hasilnya adalah milik kita jadi main itu sajalah pembentangan saya lebih kurang 25 hingga 30 minit kot kan Okay. baiklah okay. right, saya, saya itu saja dan saya alu-alukan komen cadangan perkongsian minda percambahan minda untuk kita sama-sama berbincang sebagai ahli keluarga dalam UiTM ini Terima kasih. Baik, terima kasih diucapkan kepada yang membahagia Prof. Datuk. kata Prof. Datuk minum air dulu sikit. 20-30 minit cakap, panjang. Maknanya apa yang saya dapat daripada perkongsian Prof. Datuk seputar tadi ialah ada beberapa perkara yang patut dititik beratkan oleh seluruh mahasiswa-mahasiswi sekalian. Yang pertama, aa, kenapa kerajaan meminda perlembagaan aa, dari umur 21 tahun kepada 18 tahun untuk mengundi, untuk memberikan tanggungjawab dan aa, memberikan peluang anak-anak uh, muda untuk mengundi dan memilih kerajaan ataupun parti-parti mana yang patut dipilih pada pilihan raya akan datang dan yang ketiga ah uh, yang dari, yang kedua dari segi pemilihan parti-parti politik yang juga uh, memainkan peranan yang sangat penting dari segi pemilihan calon ataupun pemilihan parti mana yang memperjuangkan perkara-perkara uh, yang dikehendaki oleh uh, masyarakat dan rakyat Malaysia dan yang ketiga maknanya kesedaran politik itu penting di kalangan mahasiswa dalam memastikan Uh, negara sentiasa maju dan Parti-parti uh, politik yang dipilih Akan membuat yang terbaik untuk negara Dalam tempoh masa lima tahun akan datang Baik, uh, yang bagi Prof. Datuk uh, Satu perkongsian yang sangat menarik Saya juga seronok dengar Yang bagi Prof. Datuk, apatah lagi Rakan-rakan mahasiswa-mahasiswi sekalian uh, Semua okey lagi? Boleh. boleh boleh kita teruskan dengan sesi yang kedua? Boleh. Baik, uh, yang bagi Prof. Datuk uh, Sesi yang kedua uh, Saya tanyakan dulu soalan yang pertama Sebab saya ada tiga Tapi selepas soalan yang pertama ni Saya akan buka ruang kepada mahasiswa-mahasiswi sekalian untuk menanyakan soalan. Boleh fikir-fikirkan soalan-soalan apa yang nak tanya kepada yang bagi Prof Datuk. Open ya Prof? Ha, ha, boleh. Kalau dia, dia nak tanya boleh lah. Tanya boleh, jawab belum tentu. Ah jawab belum tentu. Ah, Okey, tanya <laughs> boleh jawab belum tentu. Uh, sebelum saya nak tanya soalan yang pertama yang bagi Prof Datuk, uh, Prof Datuk saya okay. ada baca juga Dekat YouTube ni kita ada juga beberapa viewers. Mm -mm. Ada juga tiba-tiba rektor HCP kita yang tak berkesempatan mm, untuk hadir okay. pada petang terima ni. Kasih. Kita tanya ada Syabas MPP dan terima kasih yang bagi Prof. Datuk Sudi hadir. Kita ada Siti kan Halimah terbaik semua tapi tak ada soalan lagi lah. Saya harapkan di uh, viewer viewers kalau ada soalan boleh diajukan di YouTube MPP dan insyaAllah jika ada baki masa yang ada saya tanyakan kepada khususnya kepada yang bagi Prof. Datuk. Baik yang bagi Prof. Datuk Soalan yang pertama. Saya rasa boleh jawab Prof'. Soalan yang pertama okay, Pada pandangan yang membahagi Prof. Datuk uh, Kita sedia maklum bahawa uh, Pertama kali undi 18 dilaksanakan adalah pada pilihan raya negeri Negeri Johor Pilihan raya negeri Johor Dan uh, pada pandangan ataupun pendapat yang bagi Prof. Datuk Apakah tahap kesediaan mahasiswa UITM Dalam menjalankan undi 18 dalam pilihan raya umum yang ke-15? Silakan yang bagi perhatian. Mungkin soalan ni mahasiswa yang kena jawab. Kalian sedia tak? Sedia. Jadi sedia kan? Okey. Jadi saya kalau ni pemerhatian secara umum lah sebab saya macam tak adalah peluang nak pergi kelas, nak tengok dan saya juga tidak tahu apa yang kepimpinan uh, UITM secara umumnya merancang untuk kalian. Tapi sikit-sikit sebanyaklah bagian hak lewat pelajar dan cawangan-cawangan cuba membawa pada kalian uh, bagaimana untuk mengundi kesedaran macam yang kita cakap tadi ya uh, nak kata nak jawab bagaimana persediaan mahasiswa tu saya percaya uh, perlu dimainkan peranannya oleh para pensyarah jugalah ni kalau ada rakan-rakan pensyarah kita yang sedang menonton dan dua tiga orang pensyarah kita kat sini yang menonton sana dekat UiTM seluruh UiTM di seluruh seluruh cawangan uh, di negeri-negeri juga kita sebagai pensyarah memainkan peranan penting cuma kita sebagai pencerah ni kita nak kena limitlah supaya uh, tidak dikatakan berkempen untuk mana-mana parti politik kita pergi ke, berikan peluang kepada pelajar kita untuk fikir dan pelajar kalian ada pencerah. Jadi pencerah ni kadang-kadang mereka ada tendensi kepada mana-mana parti politik pastinya sebab mereka dah mengundi banyak kali kan dan mereka pula kritikal kan. Jadi pelajar juga harus mempunyai pandangan sendiri. Pada saya, saya bukan nak menggalakkan pelajar tentang atau lawan pensyarah, bukan. Sebab pensyarah tu ada, dia punya tendensi dia kan. Jadi kita harus uh, ber, kata ber, bersoal jawab dalam keadaan yang uh, dalam dalam apa yang, suasana yang kritikal dan suasana yang intelektual lah. Ya, jadi pada saya kalian juga harus mengambil pengajaran daripada pensyarah kerana mereka mungkin mengetahui fakta-fakta yang lebih. Jadi persediaan tu sebenarnya bukan saja daripada tahap pelajar dan saya percaya pensyarah juga perlu bersedia. Macam kalau saya lah pengalaman saya belajar menjadi pensyarah undang-undang kan. saya pergi kelas, saya akan masuk kelas tu macam saya datang tadi saya buat macam tu. Lepas tu saya kata apa khabar pemimpin Malaysia masa depan. Peguam negara, apa khabar hari ini? Ha, saya kan selalu cakap. Jadi mereka bersedia untuk melihat masa depan negara tu nanti. dan macam saya cakap tadi kan, bila mereka berumur 50 tahun nanti mereka akan jadi pemimpin saya. Jadi pensyarah itu harus melayan pelajarnya seumpama pelajar itu sudah menjadi pemimpin dan kita mendidik mereka supaya berfikiran sebagai seorang pemimpin. Ha, jadi persediaannya bukan untuk pelajar, untuk mahasiswa saja. Ah ha, pensyarah juga harus bersedia dan pesyarah, saya minta maaf pada rakan-rakan pensyarah bukan saja dekat UiTM tapi uh, saya fikir kita di kelas harus men, di di kuliah-kuliah juga harus mendidik. Uh, kalau kita mengajar chemistry lah contohnya kan, kalau kita mengajar Uh, dekat sini tak ada lah kalau kita mengajar calculus contohnya ya kan. Jadi kita juga harus uh, menerapkan nilai-nilai kenegaraan itu. Mengundi ini bukan politik, bukan parti politik. Mengundi ini politik. Uh, dia bukan parti politik. Uh, jadi kita kena didik pelajar tu. Itulah imannya uh, pandangan saya memang pelajar dipak, di di kod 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 dipaksa hadir program-program macam ni pencerah tak kena paksa hadir kan eh. tapi mereka kena juga menyedarkan diri sendiri bahawa penting untuk mereka mendidik para mahasiswa untuk ber, untuk terlibat dalam uh, siasah atau politik tidak perlu menonjolkan mana-mana parti politik tapi menonjolkan hasrat dan harapan negara terutamanya dalam rukun negara tu Baik, terima kasih yang bagi Prof Datuk. Satu jawapan saya rasa jawapan yang sangat-sangat jelas dan mudah untuk difahami. Maknanya bukan uh, tahap kesedaran tu perlu ada di kalangan mahasiswa tetapi perlu ada juga di kalangan pesyarah dan staf dan sebagainya. Baik, terima kasih yang bagi Prof Datuk. Baik, sekarang saya nak buka soalan kepada para uh, para mahasiswa dan mahasiswi yang ada bersama kita di dalam dewan ni. Ada? Kalau ada boleh angkat tangan AJK kita akan ni. Okey, ada di depan ni. Uh, AJK kita boleh bagi mic kepada saudari ni. Ah sikit JK. Um, um, sebelum uh, nak bertanya macam biasalah perkenalkan diri, nama, dari fakulti mana, kelas mana, semester berapa dan teruskan dengan persoalan. Terima kasih. Assalamualaikum Prof Datuk. Saya Nana daripada Sekretariat Majlis Perwakilan Pelajar Cawangan Negeri Sembilan, Kampus Rembau. Saya Fakulti Komunikasi dan Pengajian Media semester 4. Saya nak tanya Prof Datuk. Kejap eh, maaf. Kenapa pentingnya representasi anak muda dalam Dewan Rakyat dan adakah wajar representasi ahli parlimen mengikut kadar populasi tua dan muda? Okey, terima, kasih. terima kasih saudari Nana. Maknanya soalannya mudah saya nak ringkaskan maknanya kenapakah pentingnya? Adakah ada keperluan anak-anak muda yang mungkin 18 tahun ke atas yang perlu ada di dalam Dewan Rakyat ataupun mahupun Dewan Negara ataupun mahupun Dewan Undangan Negeri uh, bagi kita samakan populasi antara yang tua, golongan yang mungkin berumur sedikit dan golongan yang lebih muda di dalam Dewan Rakyat. Silakan Prof. Terima kasih Nana. Um, saya nampak lah kalau, kalau kita nak letakkan uh, mewakili populasi tu dia mungkin uh, tidak bersesuaian Tapi kalau nak letak ada suara tu penting lah uh, Contohlah sebab saya tak buat kajian tu yang mana dari segi akademik saya tak buat kajian Tapi dari segi gender saya buat kajian uh, Representasi gender kan Apa uh, jantina tu patut ramai perempuan ke sebab orang perempuan ramai ke, kan Uh, tidak semestinya pada saya pada pandangan saya tidak semestinya jumlah itu mewakili populasi. Okey, kalau kita ada 222 orang, populasi orang muda lebih besar, adakah orang muda harus memenuhi separuh daripada dewan? Jawapan saya tidak. Uh, cukuplah sekadar untuk orang muda mempunyai Representasi uh, mereka kan Adalah dalam dewan tu Tetapi kalau dewan negara ni Orang muda harus bertanding Sorry, dewan rakyat Orang muda harus bertanding Orang muda nak bertanding untuk setengah-setengah Parti politik, dia bukan mudah. Dia nak tembus Orang-orang tua tu <laughs> Jadi Orang tua ni dia beri posesi Dekat uh, dia. Uh, dia senior. Okey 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 okey. Maaflah. Uh, Bukan apa uh, prof uh, kalau tu sensitif sikit. Ah, sensitif Alah kalau dah tua-tua lah juga <laughs> kan. Apa nak cakap? kalau dah muda-muda okay, okay, itu realiti oh, kehidupan. Okey. Okey. Yang tua-tua so, yang muda-muda macam tu. Saya 50 Tahun lepas saya selalu cakap I'm 53 but I'm always 35. Okay, okey. Uh, okay. I close my case. tak, sorry, just, just joke lah, gurau saja. Okay. okay. Uh, jadi bila orang yang lebih senior tu tak nak bagi kita masuk parti politik kan, it will be susah lah kan. Tapi setengah-setengah parti politik dia mudah nak masuk dalam parti tu dan bertanding kan. Jadi di sinilah kalau dari segi idealnya pada saya uh, cukuplah sekadar mempunyai wakil saya tidak semestinya betul tahu Nana. Orang lain mungkin berfikiran lain tapi sebab Nana tanya saya saya jawab macam itulah. Ya, ha, kalau gender tu tadi tidak semestinya kalau gender macam sekarang kita punya populasi wanita dengan lelaki ni wanita masih rendah. Kalau 222 calon apa kerusi dekat dewan tu takkan kita nak bagi 111 110 untuk wanita dia jadi tak balance juga society tu. Jadi apa yang kita fikirkan ialah uh, kesan sosial terhadap perwakilan dalam tu. Saya harap ada kajian-kajian lainlah bagaimana kan. Tapi uh, yang pentingnya suara anak muda itu ada dalam dewan uh, rakyat itu sekurang-kurangnya. Dewan negara syarat untuk jadi dewan negara ni umumnya 30 tahun. Dan aa, syarat yang dikenakan oleh undang-undang agaklah aa, ketat. Sebabnya dia hendaklah seseorang yang mempunyai pengalaman yang luas dalam pentadbiran negara ataupun mempunyai kepakaran yang tinggi dalam sesuatu bidang. Ha, itu syarat untuk jadi dewan negara. Mungkin suara anak muda Uh, sukar kecuali kita uh, menetapkan syarat bahawa uh, menetapkan kriteria uh, seseorang itu uh, mempunyai sumbangan yang tinggi kepada kelompok muda contohnya presiden sesuatu persatuan belia ke kan um cuma saya harus menyatakan juga bahawa kadang-kadang dewan negara itu dipengaruhi juga oleh pimpinan parti politik semasa. Mereka akan lantik orang yang baik dengan parti politik semasa. Tu mungkin orang muda tak berapa gemarlah. Saya pun tak gemar. Yang saya lihat dalam peruntukan perlembagaan tu mestilah orang yang mempunyai pengalaman yang luas dalam pentadbiran negara, perkhidmatan awam dan juga pentadbiran negara tak semestinya orang yang kalah dalam pilihan raya. Okey, okay. baik. Terima kasih yang bagi Prof Datuk. Saya harap menjawablah kepada saudari Nana. Baik, um, saya nak pergi ke soalan yang kedua saya tapi saya nampak Na ada soalan dekat Nana YouTube. Nana okey ke tu? Ah, Nana, Nana okey ke dah. tidak? Oh, okey. Okey, bro. Uh, saya nak pergi ke soalan yang kedua Prof, tapi saya nampak ada soalanlah dekat YouTube live. Saya rasa saya okay. baiklah saya uh, ketengahkan soalan rakan-rakan kita di YouTube MPP UiTM Negeri 9. Baik, data soalannya datang daripada Saudara Fari Ikwan. Iqwan uh, yang kenapa gelak tu? Ada. Uh, uh, dia, ada, dia ada ke? Ada di dalam YouTube ni. So uh, yang berbunyi, Prof Datuk, kekuatan mahasiswa makin pudar untuk memilih pemimpin negara. Jadi dengan kewujudan undi 18 ini, apakah pandangan Prof Datuk uh, tentang inisiatif lain yang dapat menarik minat mahasiswa untuk turun mengundi? Jadi silakan bagi Prof Datuk. Saya tak boleh jawab soalan teman. Apakah yang kita boleh bagi uh, apa nama kesedaran tu untuk orang muda ni mengundi? Saya dengar-dengar lah ini saya buat kajian rambang lah bila saya tengok uh, tulisan di media ya, tulisan di ataupun uh, apa nama di Twitter dan sebagainya orang muda macam kehilangan semangat untuk mengundi sebab tingkah laku. Mereka dalam permainan pemain pemain politik tu kan tingkah laku is, is that right ramai orang angguk ni maknanya kerana tingkah laku pemain pemain politik itu telah me, apa me, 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 mendatangkan rasa tawati untuk mengundi, kan tawati faham kan uh, okey jadi pada saya lah anak muda abaikan itu semua di masa hadapan adalah masa kalian mereka pemain-pemain itu seharusnya ditinggalkan dulu. Masa depan itu kalian yang perlu mainkan untuk negara ini. Kalau kalian biarkan pemain-pemain yang sudah senior tu uh, masih lagi berada dalam gelanggang itu sampai bila pun kalian tidak akan uh, memberikan sumbangan kepada negara. Jadi harapan saya ialah kalian abaikan apa yang telah berlaku, kalian fokus pada masa hadapan tentukan hala tuju apa yang kalian mahukan maka bangkitlah mahasiswa. Baik, terima kasih yang bagi Prof. Datuk. Saya harap menjawablah soalan daripada saudara Farid Ikwan. Tapi saya rasa bukan seorang jelah ada nama Farid Ikwan mungkin Farid Ikwan yang lain ni. Baik, soalan yang kedua yang bagi Prof. Datuk datang daripada saya pula lah. soalan yang kedua dia bermunyi bagaimanakah pada pandangan Prof yang bagi Prof. Datuk, bagaimanakah untuk memastikan golongan umur 18 tahun yang baru sahaja tamat zaman persekolahan dan meneruskan pengajian di universiti untuk mendapat pendedahan berkenaan dengan politik yang betul dari segi literasi politik. Dipersyikkan yang bagi perhantu. Yes, yang saya perhatilah, yang saya buat, saya buat, apa orang kata Kajian yang spontan lah. Bila saya jumpa kalian contohnya kan, jadi saya tanya, saya tanya, saya tanya dan saya kumpulkan pandangan itu. Bila saya berada di uh, online program-program online, saya tengok banyak komen di jabat kursi tu kita ada program-program online dan saya terima banyak komen dan mereka akan isi Google Form tu kan. Jadi apa yang saya nampak ialah uh, mahasiswa ni dia mempunyai um apa target yang tertentu kan kalian ada cita-cita kan tapi ke cita-cita kalian tu bukan hanya untuk isi pocket kalian sebagai profesional bila graduate nanti sepatutnya bukan begitulah ya kalau is, saya ter miss Um, bagaimanakah untuk memastikan golongan umur 18 tahun Yang ah, baru okay, sahaja tamat persekolahan Dan masuk kepada alam pengajian tinggi hmm. Mendapat pendedahan berkenaan dengan politik yang betul Iaitu okay. literasi politik Kalian ada rasa apa yang kalian nak sendiri tau Macam saya anak saya yang umur 21 contoh ya Dia suka main game Kalian sama eh? Ada Adalah Iman tak lah Saya suka dekat sikit. Okay. <laughs> uh, Maknanya kalian suka main game kan Jadi apa yang kalian mahukan tu Sebenarnya dah, saya selalu Hari tu ada apa Launching MS Launching game tu Yang dekat Malaysia sehari dua lepas Apa tu yang dia siap beli tiket Pergi tengok launching tu MSC eh Ha, MSC, MSC bro. MSC okey okey. Saya ikut juga tapi saya tak ingatlah macam saya ikut masa ikut piala-piala bola sepaklah semua. Okey, jadi orang kata apa? ada target. Jadi kalian cari kat mana kalian nak tu? Kalau nak tanya pasal game tu kalian boleh cari je dekat internet. Ha, jadi sekarang nak tak nak je. Informasi tu semua ada dekat internet. Tapi a uh, maknanya ya, kalian rasa penat. Biasa masa saya mengajar undang-undang perlembagaan, kalian yang buat apa pentadbiran ni a uh, belajar kan? Perlembagaan boring ke subjek tu? Tak. Hah? Sikit Ya boleh tak, tak subjek. Ada penceramah kat sini ke? <laughs> Datin. Ada subjek tu boring tak? Ah okay, tak. Tapi pelajar saya kata dulu belajar tu seronok, nak masuk exam tu susah kan? Subjek tu tu. kan? Belajar tu memang seronok sangat, tapi nak masuk exam tu susah subjek konstiti ni. Jadi kalau kalian nak berlambat-lambat info dekat internet tu, saya kadang masa nak tidur saya akan taip constitutional monarchy in england. Dengarlah YouTube kan. Dengar je tanpa tertidur. Jadi maklumat-maklumat itu banyak sekarang. Cuma yang Iman tanya ni maklumat yang benar. Jadi untuk maklumat yang benar, kalian kena berguru. Guru YouTube bukan guru. YouTube maklumat. Jadi ada dua benda sekarang ni. Kita ada maklumat, kita ada knowledge. Kita ada maklumat dan knowledge. Knowledge and information are two different things. Knowledge ni kita kena ada guru. Kalau orang dulu-dulu dia kata kena belaga lutuk ni pergi berguru. Maknanya kalian kena cari pensyarah. Kalian kena cari pensyarah. Nak dapatkan maklumat yang benar. Jadi pensyarah cabaran besar ni. Anak murid kita ni dia bukan orang biasa-biasa. Dia baca lebih banyak daripada kita. Sekarang ni saya mengaku, kalian tahu lebih banyak daripada saya tapi yang kalian tahu tu betul atau tidaknya? Ah ha, itu je. Kalian tahu. Macam saya saya banyak dah tak tahu ni. Kita ketinggalan ni. Ni orang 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 tua, orang tua. Ya. Ni dah ketinggalan ni. Tapi saya macam berusaha lah masuklah TikTok ke Instagram, follow Instagram saya, follow TikTok saya ya. Yeah. <laughs> Okey. Okey, jadi kita kena up to date. Ha. jadi pensyarah ini saya kan sebenarnya pro, saya memang mengambil cabaran ini dengan serius sekali. Contoh, saya cerita anak saya je lah sebab yang dekat dengan saya. Anak saya form 5 dulu, masa dia form 5, dia baca buku-buku saya. Kontrak sosial lah, uh, perkembangan Islam di Asia Tenggara lah, uh, sejarah, uh, sejarah uh, who won, who lost the war lah, macam-macam lah dia baca. Bila dia pergi sekolah, cikgu dia kata, kau dapat dari mana ni? Saya baca buku mak saya. Dia tak percaya. Anak saya ni baca buku mak saya. Kita tak tahu mereka ni anak siapa. Bila mak dia tu cikgu tak tanya banyak siapa mak awak. Dia tak tanya. Dia macam tak percayalah buku mak dia ni. Jadinya saya dia cikgu cikgu tu cakap dengan dia you shut down, shut him down. So dia balik cerita dengan saya. Saya kata okey abang tak payah bercakap dah dalam kelas. Sebab pensyarah tu apa cikgu tu tak sampai level of your thinking. Ha, itu cabaran kita, Prof. Jadi, bukan nak kata korang pandai. Tapi, kita nak sama-sama lah bersedia. Jadi, untuk mendapatkan maklumat yang betul tu, maknanya kita sama-sama kena menuntut. Kita menuntut dari pelajar, pelajar menuntut dari kita, pelajar korang kena hormat persyarah. Ha, itu yang penting. Sebab keberkatan ilmu tu ada pada mereka. Saya percaya itu saya percaya keberkatan ilmu tu. Tak setuju macam mana pun dengan pensyarah jangan biadab. Itulah. Jadi maklumat tu kita boleh daft. tak setuju macam mana pun boleh senyum lagi tau depan pensyarah. Bagi salam, unjuk tangan salam, jalan depan dia tunduk. Tak setuju macam mana kita macam mak kita. Macam tulah. Tapi jadi pada pandangan saya macam mana untuk mendapat maklumat senang YouTube lah, Wikipedia lah, macam-macam macam. Tapi tapis itu dengan berguru. Bila kalian graduate nanti, siapa guru undang-undang perlembagaan kalian? Oh, Syam Rahayu. Oh, bangga saya kan? Walaupun kalian mungkin berbeza pandangan dengan saya. Saya tak kisah. Berbeza pandangan, it does not mean that you are not right. Sebab kita kalau kita orang belajar ni, Berbeza pandangan itu adalah perkara biasa dan lumrah. Berbeza pandangan dengan pelajar adalah uh, uh, biasa dan lumrah. Macam hatta dalam Islam pun, Imam Abu Hanifah dengan Imam Abu Yusuf. Imam Abu Yusuf itu adalah pelajar Imam Abu Hanifah. Tapi mereka pandangan berbeza-beza. Jadi tak ada masalah untuk kita memberikan pelajar kita pandangan yang berbeza. Tapi yang berbeza itu mempunyai hujahan-hujahan yang Tepat dan benar Kalau kalian uh, Orang kata Dengar tak Apa nama Peribahasa Melayu um, Saya makan garam dulu Kan Man, ah. Saya makan garam ah. dulu kan uh, Peribahasa ni kurang sikit ah, ni. Apa? <laughs> <laughs> Kalau pensyarah kata Saya makan garam dulu Kalian jangan sentap Sebab memang betul Kadang-kadang kita Sebab pensyarah kita tak Sampai nak Nak explain tu Cara fikir tu tak sama Jadi kita nak Sampai tu susah Lepas tu saya sering kata kat pelajar saya, saya kata nanti kalian sampai masa ni kalian akan faham apa yang saya cakap. Jadi kalian jangan tuduh macam-macam kat pesarah kat situ. Sebab there are things yang is unexplainable. Ada benda yang kita sebagai pesarah tak boleh nak explain. Apa pun jadi saya nak rumuskan Yaman macam mana untuk kita dapat kat maklumat boleh cari petik di hujung jari uh, tapi bila kita di universiti pergilah menghadap pensyarah tu Pensyarah pula janganlah tutup pintu. Pensyarah janganlah bentak-bentak. Uh, macam macam bagi tahulah pelajar dia sibuk ke bila ke nak appointment ke. Saya rasa kawan-kawan saya kat sini memang selalu terbuka untuk pelajar lah kan. Jadi uh, pastikan ilmu kita tu kita untuk pelajar ya. Uh, pastikan ilmu kita tu kita dah test dah dengan pensyarah kita. Jadi kalau dia bagi guide tu uh, follow lah, ikut lah sampai ke satu tahap yang kita boleh berijtihad sendiri. Ha, kalau setakat semester satu, semester dua tu kena ikut dulu cakap cikgu. Kecuali masa PhD lah. Orang PhD ni biasa sampai satu level dia rasa dia lebih pandai daripada pensyarah. Hmm. Dan memang ia pun mereka lebih pandai kan. Tapi uh, jangan biadab lah. Itu je. Terima kasih. Baik, terima kasih yang bagi Prof. Datuk atas jawapan yang saya rasa cukup padat dan sangat menerang. Dia senang ya, Prof Tak pasti jangan kongsi. Okay, betul. ah, betul lah. Okay. okay. <laughs> ah, itu lain, itu lain saja Just okay. Ah, itu saya okay. sekali Okay. Saya nak tanya. Saya ada soalan satu lagi nak tanya kepada Prof Rato. Yeah, ah, saya, saya nak cakap ni, Prof. Ah, saya ada satu soalan, tapi saya rasa saya nak tolak soalan ni. Saya nak buka <laughs> kepada mahasiswa-mahasiswi sekalian yang lain. Ada, okay, ada yang angkat tangan. Okay. Ada dua, okay. Awak dulu. Bagi Prof Datuk jawab. Lepas tu kemudian awak. Okey. Silakan AJK bagi mic. Tolong. Terima kasih. Laju sikit EJK. Ha, Itu dia. Testing. Dengar tak suara? Dengar. Assalamualaikum uh, Prof Datuk. Uh, saya Farah daripada AM110 uh, Semnima, Kampus Remban. Okey. Saya nak tanya Datuk uh, Prof Datuk pandangan lah. Uh, pada pandangan Datuk, apakah yang Prof Datuk menyatakan tentang fikrah muda tentang politik? Thank you. Lagi sekali. Oh. <laughs> Alamak. <laughs> Apakah yang Prof Dato oh, nyatakan tentang fikrah muda tentang politik? Fikrah muda. Fikrah muda tentang politik. Fikrah muda macam uh, sort of idea macam tu ke? Idea idea orang muda lah. Idea ah, orang, gitu. orang muda tentang politik. Bukan parti muda. Ah bukan bukan. Ah bukan bukan <laughs> bukan. bukan. Ha. <laughs> ah. ah, Maksudnya idea-idea tentang orang muda tentang politik lah. Maknanya ah, nak betul. tanya apa pandangan Prof Dato adakah relevan adakah perlu uh, macam mana okey besikan bagi prof pastinya uh, setiap fikrah itu ada pentingnya ya yeah? um Farah uh, macam kalau kita tengok sejarah ya macam kalau dulu dia ada kaum tua kaum muda contoh Zaqba tu adalah sebahagian daripada kaum muda kan uh, jadi fikrah-fikrah Zaqba tu telah menjadi atau idea-idea zakbah itu telah menjadi elemen-elemen penting dalam negara. Ha, jadi ini yang kita nak bina sekarang ni. Ha, dia selalu ada percanggahan orang yang lebih dewasa atau dulu diistilah sebagai kaum tua dan orang yang lebih muda atau diistilah sebagai orang muda. Jadi ha, fikrah fikrah orang muda ni ha, perlu dan ia insya-Allah boleh diterima sebagai fikrah bangsa kita seperti yang telah dibuktikan oleh pendita zakbah contoh dalam bahasa Melayu dan sebagainya banyak contohnya ya baik sekarang ni apakah idea-idea yang orang muda perlu bangkit dan bawakan kepada negara ini yang saya nak kongsi pada tuan-tuan dan puan-puan mahasiswa-mahasiswi yang saya kasihi sekalian ya sekarang kita hidup dalam sebuah dunia yang Malaysia ini adalah sebuah kampung. Seremban ni apa le? Kan? Uh, Malaysia ni adalah sebuah kampung. Jadi apa yang kita lihat di dunia itu dalam masa kurang daripada 3 second dah sampai ke Malaysia ya. Kalau tweet dari UK, tweet dari US tu satu second je dia terus masuk kan. Jadi sekarang apakah yang kalian akan lakukan supaya maklumat-maklumat yang datang ke Malaysia ini Adalah suatu maklumat yang boleh membina bukan menjatuhkan kedaulatan Malaysia ini. Bagaimana kalian perlu lakukan Pada saya, maksud saya di sini ialah Apabila kalian menghadapi suasana dunia sebuah kampung Apabila kalian menghadapi suasana hanya satu kuasa pemerintah di dunia Yang ini yang mahu dibawa oleh New World Order kan satu pemerintah dunia ini bagaimana kalian boleh menghadapi cabaran tersebut kalau dulu saya semasa orang-orang tua kita dulu berjuang mereka hanya apa nama orang kata fikrah itu satu perkara yang sebenarnya mereka hanya bergantung mereka sorry kata perkataan hanya mereka telah bergantung kepada idea-idea lama dulu yang berada. Contoh Malaysia ni, tanah Melayu ni dah 440 tahun lebih di bawah penjajahan kan bawah taklukan kuasa asing sehingga mereka merubah sistem pendidikan kita mengasingkan duniawi dan ukhrawi sampai sekarang ada perbezaan duniawi dan ukhrawi dalam pendidikan bagaimana kita nak membentuk kerangka pendidikan untuk masyarakat Malaysia maka kita ada falsafah pendidikan negara Ya, pendidikan kebangsaan kita ni telah membentuk suatu sistem untuk pendidikan. Jadi bagaimanakah adia orang muda untuk pertama menetapkan ciri-ciri negara yang kalian mahu. Kalau saya ambil yang Afiq tadi, ciri-ciri negara itu sangat jelas dan kalian setuju. Kedaulatan negara, apakah ciri-ciri negara yang kalian mahu bina? Adakah saya telah nyatakan ciri-ciri negara itu saya mahukan apa yang ada dalam prinsip negara, prinsip rukun negara. Itu yang saya saya harap kalian setuju dengan saya. Maknanya idea-idea ialah untuk pelaksanaan prinsip-prinsip rukun negara tersebut saja. Bukan untuk mengubah prinsip rukun negara itu. Sebab pada saya saya bagi formula ini untuk rakan-rakan yang beragama Islam kan. Kita ada lima rukun Islam. Enam rukun iman, satu ihsan, lima makasidus syariah, lima prinsip rahmat negara, lima prinsip rukun negara. Angka-angka ini kalau kalian baca lah, ni untuk rakan-rakan beragama Islam balik baca hadis An Nawawi hadis nombor dua mahwal Islam, mahwal iman, pemahwal ihsan, hadis Nawawi. Um, lima rukun Islam, lima enam rukun iman, lima enam satu esan, lima makasih syariah, lima enam satu lima, lima patlamat negara, lima enam satu lima lima, lima prinsip rukun negara. Ini adalah ciri-ciri negara yang saya mahu. Jadi kalau orang Islam tu dia panggil baldatun tayyibatun warabun wafur. Oh, jadi ini yang kita naklah pada saya ciri-ciri itu adalah suatu yang penting. Jadi bagaimana untuk pelaksanaan itu maka pendidikannya perlu uh, orang muda berikan idea-idea yang excellent, magnificent dalam membentuk pendidikan negara. Bagaimana kita nak bentuk karakter yang punya Tuhan itu? Bagaimana kita untuk membentuk karakter? mempunyai integriti. Dan saya fikir inilah antara perkara-perkara yang orang muda perlu fikirkan. Kalian bukan fikir perkara-perkara kecil tapi kalian fikir tentang ciri-ciri kenegaraan yang kita mahu bina pada gagasan 100 tahun Malaysia Merdeka nanti. Kenapa 100 tahun tu Iman? Ah oh, kenapa sudah iman yang kena. Ah oh, okey 100 tahun tu kerana 100 tahun is a mark of civilization. Itu adalah satu petanda ketamadunan sebuah bangsa. Kalau Melaka umumnya 110 tahun lebih. Maka runtuhlah Kota Melaka tu. Ia menakutkan. Adakah Malaysia berjaya mencapai 100 tahun? Malaysia merdeka atau hanya sedikit masa melepasi 100 tahun merdeka, kita awasi pecahan-pecahan, kita awasi New World Order, dunia maklumat, dunia digital, IR 5.0, masyarakat 5.0, masyarakat 5.0. Ini mungkin pensyarah-pensyarah kalian boleh huraikan nantilah. Jadi itu sahaja Farah, terima kasih. Baik, terima kasih yang bagi Prof Datuk. Saya harap menjawablah soalan daripada saudari Farah. Um, kita sebenarnya kesutukan masa sebab yang bagi Prof Datuk perlu ke Putrajaya. Uh, perlu sampai di Putrajaya pada pukul 5 petang. Tapi saya bagi peluang satu soalan lagi yang saudari kita nak tanya di hujung ni. Ada ni, ada soalan EJK. Ini ni, ni uh, hujung ni. Angkat tangan sikit Ah uh dia nak tanya sendiri. Kita bagi satu lagi lah, Prof. Datuk boleh? Boleh, boleh. Okey. Bagi oh. ini ni dulu. Tak apa, Menteri tunggu saya. Menteri tunggu Prof. Okey. Uh, Silakan perkenalkan uh, diri, lepas tu boleh teruskan dengan soalan. Silakan. Okey, uh, Assalamualaikum. Nama saya Nisa. Uh, Nisa. Nisa. Uh, saya pelajar diploma pertabayaran korporat dan saya merupakan semester 5. Jadi saya ada soalan seperti mana Profesor Datuk sendiri kata mahasiswa ini perlu ada pandangan sendiri berkenaan dengan politik seperti mengundi parti yang memenuhi kehendak. Jadi soalan saya ada setengah kes di mana mahasiswa ataupun belia yang masih baru berjinak-jinak di dalam ilmu politik ini mereka mahu menyuarakan pandangan mereka tetapi dikongkong oleh ibu bapa mereka di mana mereka telah dihasut dan dididik sejak dari kecil untuk mengundi dan menyokong sesuatu parti politik itu. Jadi apa pandangan dan cara uh, Profesor Datuk untuk mahasiswa ini Uh, atasi perkara ini Itu sahaja soalan saya Baik terima kasih saudari Nisa Prof clear ya soalan mm, tu mm, mm. Silakan Prof Saya cerita pengalaman saya je Nisa <laughs> Keluarga saya uh, Memang Apa orang panggil Berparti politik lah ya. uh, Bapak saya Walaupun pada peringkat kampung-kampung je Tetapi apabila saya dibesarkan, Saya dibesarkan dalam environment tiap tiap pagi Abah saya akan cakap, Mek gilang ngaji, jaga agama, bangsa dan negara. Tiap-tiap pagi, sampai lening. Sampai law ni, lening orang yang dengan tu. Sampai sekarang ni je. Itu orang Johor ke? Kan? Sampai sekarang ni, bapak saya kata tak apa Mek tak balik pun. Mak saya sakit ke, mak saya masuk hospital ke, tiba-tiba saya ada benda yang PM nak ke, saya kena siap. Tak apa balik lambat sikit, jaga negara, jaga negara. Okey. Anak-anak mahasiswa, mahasiswi, parti politik tu yang satu. Betul. Maknanya, kenapa orang tua kita berpegang pada satu parti politik yang dia pegang? Sebab dia percaya dari awal wujudnya Tanah Melayu ni, parti politik itu yang menyumbang. Atau parti politik itu yang menjadi pembangkang Dari dulu sampai sekarang eh, Sekarang semua parti politik dah jadi kerajaan lah. Tapi maknanya kera Ibu bapa kita ada sebab Jangan pelekehkan mereka Mereka mengetahui Perjuangan dan ibu bapa kita Sekecil mana pun sumbangan mereka Telah mempunyai sumbangan kepada negara Kalau sedikit perbezaan Dengan mereka Saya, saya diam je Saya dengan bapa saya Bapa saya jadi penceramah kat saya Walaupun dia kata ni mung budak-budak lagi dia kata. Walaupun umur saya 54. Mung budak-budak lagi. Jadinya dia mempunyai pengalaman-pengalaman tertentu. Jadi untuk bersuara pada saya saya tak tahu orang muda macam mana ya, Prof. Kawan semua saya tak tahu. Tapi orang muda biasanya macam mana kalau imam berbincang dengan ibu bapa? Cakap je lah pada pandangan saya macam ni. Jadi bila dia tak setuju, kita diam je lah. Tak payah le nak oh, okey pak saya tak setuju tulis kat Twitter pula dah. Ha macam tu. Tak setuju dengan pensyarah tulis kat Twitter. Masa bila awak nak berfikir sebab awak akan dipengaruhi oleh komen-komen di Twitter tu. Cuba awak fikir dulu, Awak duduk dengan pensyarah tak faham tu. Awak fikir dulu, fikir dulu. Jangan cepat je nak terus tak setuju. Jadi uh, Nisa saya, saya fikir Ibu bapa mengongkong ada sebab. Sebab saya juga ibu bapa. Ibu lah. Ya, yeah, saya ibu. Jadi saya tahu kenapa saya kongkong anak saya. Ada tempat-tempat saya bagi kebebasan. Ada tempat-tempat saya kongkong. Kongkong tu bukan untuk menutup dia berfikir. Tapi untuk dia uh, mencari maklumat yang lebih. Jadi kalau kita tak setuju, memang ada ibu bapa yang macam tu. Memang ada ibu bapa yang macam tu. Cuma kita kena cari sebab kenapa jadi macam tu dan apa yang kita perlu fikirkan lebih banyak. Maknanya cari kebaikan, jangan nampak keburukan je, jangan tutup sebelah mata lagi tu. Kalau ibu ibu kita cakap macam ni, kita tak setuju, pendam je le, tak ayah le nak gaduh-gaduh, baik diam je. Saya tak tahu Man, nak jawab. Itu dia, Harapnya menjawab kepada saudara Nisa. Aa, jadi kita ni lah Prof ada juga soalan yang terakhir lah Saya bagi chance Saya nak jemput saudara Najmi Saya percaya saudara Najmi ni pernah menjadi moderator Bersama yang bagi Prof Datuk Sebab dia juga merupakan mantan setiusa agung ha, Dia juga merupakan mantan setiusa agung Majlis Perwakilan Pelajar UITM Cawangan Kelantan Sesi 2020-2021 Dan kini dia juga menjadi sekretariat bersama saya Jadi saya nak jemput saudara Najmi Silakan dengan soalan anda Hello dengar Oh dengarnya Okay <laughs> Okay, assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua Nama saya Mohd Najibin Nasirin Mohd Nasir Atau lebih mesra dipanggil Nami uh, Soalan saya Ah oh, fakulti mana? Uh, oh, fakulti lupa Daripada Fakulti Sains, Komputer dan Matematik CI248 Management Math Degree uh, Dekat UITM Seremban lah Alright Untuk soalan saya kepada Prof. Dato' Dapat jumpa secara bersemuka, ya? <laughs> okay Alright <laughs> Uh, Malaysia telah melakarkan sejarah dengan menukarkan had umur uh, mengundi Dan menjadi ahli calon Parlimen Dewan Rakyat Serta ahli Dewan Negeri kepada umur 18 tahun Dan jadi adakah kerajaan Ataupun boleh ke uh, Prof. Datuk terangkan kepada uh, kita semua uh, Dari segi undang-undang dan perlembagaan Adakah kerajaan akan mempertimbangkan untuk menurunkan had umur Untuk menjadi ahli Dewan Negara Supaya lebih banyak suara anak muda di Dewan tersebut. Terima kasih. Silakan bagi Prof. Atok. Okey Nami, uh, saya nampak setakat ni tak ada apa-apa perbincangan lagi untuk menurunkan hak umur Dewan Negara tu Belum. Um, kalau tanya saya, perlu tak kita turunkan? Pada saya belum sampai lagi lah. Saya agak konservatif lah uh, sebab syarat-syarat tu memang 30 tahun tu masih lagi belia boleh lah kan tapi kalau uh, untuk pengalaman untuk ni bukan nak nak rendah-rendahkan orang muda ya sumbangan kalian sudah ada di dewan dewan rakyat dan dewan negara tu uh, lebih kepada angkat apa eh? lebih kepada uh, meneliti dasar-dasar pada peringkat lah. kalau nak ramai yang 30 tu saya fikir is sufficient um sebab kalau amalan lah, amalan dulu dewan negara ni memang orang yang dah pencin-pencin dah ah, macam pengerusi LPU kita lah ya ke pernah jadi ahli dewan negara. Satgi kan Tasri cakap oh, Jagat okay. dah dia dah tua tak, okay, tak. kata dia senator lah yang berhormat senator tu bukan umur ya eh. dari segi pengalaman tu sebenarnya dia dah, eh, it comes along kalau umur kita lebih muda pengalaman dan sumbangan kepada negara tu uh, perlu ditambah dululah. Maka kalau umur 30 tahun kita ada dalam 70 orang ahli dewan uh, negara, dua daripada setiap negeri, ramai negeri yang mencalonkan orang muda sebenarnya. Uh, muda uh, lantikan dari negeri-negeri tu uh, ramai orang muda. Jadi macam suara orang muda tu 30 tahun tu saya fikir uh, is reasonable. Ya adalah munasabah lah. Kasi. Harap saya harap menjawab uh, pertama sekali saya a uh, dulu. Ha ah. Uh, uh. <laughs> uh, pertama sekali saya ingin meminta maaf kepada viewers kita di YouTube Sebab masa mencemburui kita yang bagi Prof. Datuk perlu bergegas ke Putrajaya selepas ini Ada watikah pelatikan oleh Yang Wohumat Menteri dan sebagainya Tapi uh, sebelum saya menutup uh, yang bagi Prof. Datuk Saya nak beri peluang sekali lagi kepada yang bagi Prof. Datuk untuk menggulung Uh, topik kita pada hari ini dan mungkin ada nasihat-nasihat yang boleh disampaikan kepada para mahasiswa-mahasiswi sekalian khususnya UiTM cawangan Negeri 9 kampus rheumatika di Dipersilakan yang bagi perhotok. Terima kasih Iman. Uh, pertama saya uh, mengucapkan terima kasih kerana meminjamkan saya mata, telinga, perhatian dan hati untuk perbincangan kita pada petang ini dan saya juga mengucapkan uh, terima kasih kepada uh, rakan, uh, rakan rakan saya pimpinan dan pengurusan di UiTM Seremban ini dan secara umumnya saya juga amat berterima kasih kepada Majlis Perwakilan Pelajar lah ya untuk penganjuran program ini dan sudi menerima kehadiran saya. Okey, uh, pada umumnya saya juga uh, ingin mengingatkan pada diri saya bahawa Negara ini adalah milik kita. Negara ini adalah tanggungjawab kita. Apabila negara ini adalah hak kita dan tanggungjawab kita berbeza pandangan bagaimana sekalipun kita tidak harus memusnahkan negara kita ini berbeza pandangan dari segi politik, ideologi politik dan perkara-perkara uh, yang, ialah yang berbeza itu pada saya ia tidak harus memusnahkan. Uh, kedaulatan negara kita ini. Jadi untuk mahasiswa, mahasiswi untuk kita uh, mendepani tanggungjawab atau menghadapi tanggungjawab dan hak kita untuk mengundi itu Uh, gunakanlah sepenuhnya dalam PRU PRU akan datang atau juga pilihan raya pilihan raya uh, di PRU PRU di peringkat persekutuan dan juga peringkat negeri dengan sepenuhnya pastikan kalian tahu kenapa kalian mengundi pastikan kalian tahu negara yang bagaimanakah yang kalian mahu bentuk dan pastikan kalian yakin dengan pilihan kalian tu ataupun kalian yakin dengan perwakilan yang kalian buat tu. Jadi untuk meyakinkan itu, saya cadangkan supaya kalian banyakkan membaca tentang perjuangan-perjuangan parti politik terdahulu dan kini. Misi-misi mereka bergasarkan kepada perlembagaan mereka dan yang paling utama taatlah pada guru. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, mari kita sama-sama memberikan -sama satu tepukan yang gemuruh kepada yang bahagia Profesor Datuk Dr. Syam Abdul Aziz atas perkongsian yang telah diberikan. Baik, uh, sebelum saya serahkan kembali kepada uh, saudari pengurusi majlis, saya Nuri Ma'arif bin Saifubah uh, ingin menyusun 10 jari yang bagi Prof. Datuk dan juga kepada para hadirin sekalian jika saya ada terkasar bahasa tersilap kata Uh, sepanjang saya uh, menjadi moderator kita pada petang ini uh, saya harap banyak lagi yang boleh diperbaiki yang lebih itu datang daripada Allah Subhanahuwataala dan yang kekurangan itu datang dari diri saya sendiri dan sekian wabillahi taufik wihidayah wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saya serahkan kembali kepada pengerusi majlis cubaan 1 2 3 Terima kasih diucapkan kepada yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Dr. Syam Abdul Aziz Penyandang Kursi Institusi Raja-Raja Melayu Universiti Teknologi Mara Atas pengkongsian yang menarik sebentar tadi dan tidak lupa juga kepada yang dikasih Saudara Nur Iman Arif Saiful Selaku Sekretariat Majlis Perwakilan Pelajar UITM Cawangan Negeri Sembilan Sesi 2021-2022 Selaku moderator kita bagi sesi Bicara Tokoh 8.0 Hadirin sekalian Majlis diteruskan lagi dengan sesi penyampaian cenderahati. Untuk itu, majlis dengan segala hormatnya menjemput dan mempersilakan yang berbahagia Rektor UITM Cawangan Negeri Sembilan diiringi oleh Timbalan Rektor Hal Ewal Akademik UITM Cawangan Negeri Sembilan dan Timbalan Dekan Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi UITM Cawangan Negeri Sembilan bagi menyempurnakan sesi pemberian cenderahati kepada Profesor Datuk Dr. Syamrayu Abdul Aziz. Dipersilakan. Jutaan terima kasih diucapkan kepada yang berbahagia Profesor Dato Dr. Syam Rahayu Abdul Aziz, Rektor UITM Cawangan Negeri Sembilan diiringi oleh Timbalan Rektor Hal Ewal Akademik UITM Cawangan Negeri Sembilan dan Timbalan Dekan Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi UITM Cawangan Negeri Sembilan atas penyemurtaan sesi pemberian cenderahati sebentar tadi sebagai tanda kenang-kenangan, majlis menjemput div kehormat dan para peserta untuk mengambil bahagian bagi sesi bergambar. Pelajar peserta dipersilakan